Betul. Mau masuk dalam tunggu aja. A few moments later. Apa nih? Graph I. Padahal 8 jo aku. Troll cave habis. Are you ready to die? Jack Jack, look me in the eye. Are you ready to die? I am not. Okay. Okay, maybe not today. Maybe not today. 2 seconds later. What the fuck? Another one. Dia dahulu kan Jack. Kurang aja. Ayo, bodoh besar tombak te gila. Habis lawan. Duduk teman. Oh, lah bulikas jatuh anjir. Astaga. Bodoh bako ni man. Kau yang bodoh. Ah, duduk ke teman. Kayak lagu-lagu kau lah dah lagu. Dex, what happen? Dex. Mat! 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 Halo? Duduk. I am under the water. Please help me. You're too much raining. Dia dapat tanjil. Lagi tolak, lagi tolak. Wait a minute. Yeah, boy. No. Yes. Aduh, bodoh. Hello. Oh, di mana, Jok? Hello. Hello, people. Nah, apa kau ni tu? Hello. Hello, jalan. Mata puling. Dan the next sini kan, Jack. Jek. Oh, dia dapat naik jalan. Dia dapat naik jalan. Puling aku! Woi, bagi balik puling aku! Woi, puling! Ini camat di rumah itu. Let's see what is it gonna be. Oh, ada rumah lagi. Wow! Woi, rajin ni diorang buat rumah. Wow. Bronze dengan ni wood. Wow. Kolamak datang. Kolamak besi siap. Mana ada besi? Wow, ini. Baiklah mantap apa abu. 10 seconds later. Jap. Tu ada tugas. Sling cord.
2 seconds later. Huh? Stop it. Get some help. Why are you bullying me? The next day. Hello there. Help me! Help me! Enough is enough. Later that same evening. Know what to do. Marry. Why are you running?